Universiti Sains Malaysia hari ini menyaksikan satu lagi sejarah tercipta dengan perpindahan teknologi atau Knowledge Transfer Program dalam bidang culture tissue kepada Kedah Bio Resources Corporation. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Bandar Baharu, Datuk Nur Sabrina Mahmat Nur, USM telah menjadi pusat rujukan atau pakar rujuk utama dalam bidang culture tissue terutamanya bagi negeri Kedah dan wilayah utara. Dia ambil daripada bahagian pokok yang besar tu, yang pokok sebenar tu, dia ambil sikit, ikutlah, tak kira pajaklah nak ambil kat mana apa semua. Kemudian dikulturkan dalam satu bekal, balang lah, satu balang tu, ada nutrien dia kat bawah tu untuk dia makan, pokok tu makan. Kemudian menjadi satu tumbuhan, dia akan tumbuh. Daripada satu kecil tisu tu, dia ambil, dia ubah daripada pokok sebenar, dia ambil sikit, potong, bubuh kat dalam balang tu. Tak pergi kalau Pak Lang, tengok dalam balang tu ada... KTP dianjurkan sebagai salah satu projek agenda kritikal bagi Kementerian Pendidikan Malaysia untuk membantu dalam menyampaikan dan memindahkan pengetahuan yang wujud dalam institusi pengajian tinggi kepada industri dan masyarakat.